فنستأذنكم ترحبوا معنا بدفعة جديدة. We're very pleased to introduce you to new members joining our family for the first time from South Sudan. Dr. Asian Madu. Dr. Bulden. Dr. Oyria. Dr. Chul Musho. Dr. Choi Patrick. Dr. Vincent Gabriel. Dr. Kamal Mian. Dr. Paul Malwes. Dr. Luan Chul. Dr. Makul Giren. Dr. Marun Gun. Dr. Marian Mayan. Dr. Siaf Gol. Dr. Ashwan Chol. Dr. Ahmed Amar. Dr. Akau Philip. Dr. Alec Kerr. Doria Alex. Dr. Niero Ajwan. وشكر خاص وشكر واجب للشخص اللي اهتم بالدفعة دي وكان حريص انه يضم